Abang mau suap? Haa, di suap. Lagi. Macam kita kat Maya bin apa tu sebab kat semi e function kat sini tak apa tu yang saya naik tu tapi dia pada macam tak start kita mula ya kita kita saya naik tu boleh kita saya susah. Lepas tu dia punya tipu dia ada master degree semua. Hari-hari dia datang daripada keluarga farmer. Dia tak nak jadi orang picisan dia. Cerita-cerita besar tau. Dia tak boleh buat untuk dia bengkok keluarga educated. Mak dia cuma cakap cerita je. Dalam bidang banking waktu tu, bila dia tu, lepas dia ambil untuk usaha. India ni memang duduk kat India. Yang ni tak muat sangat. Saya orang kami pasal awak pun punya benda lah buat ni bagi dia suka kan jadi apa jadi belum bola orang tu tak tahu lah. Lepas tu dah jadi tu lah.